terletak di sebuah daerah kecil antara Tawau, Semporna dan Lahad Datu, Kunak mempunyai pelbagai potensi khususnya tarikan pelancong yang menawarkan Pantai Sarina, Gua Madai dan kolam lumpur Gunung Berapi Binuang. Selain itu, Kunak yang turut dikenali sebagai kawasan penanaman koko pada 1960, kini menjadi kawasan peladangan kelapa sawit dan perikanan yang besar di timur Sabah. Di sini ni banyak aktiviti boleh kita buat, aktiviti bersantai dengan family. Pada hujung minggu kita boleh bawa anak-anak untuk berenang di bawah, aktiviti snorkeling lah, melihat karang-karang, ikan segala tu. Sebab sini kira semua adalah menu lengkap kan, menunya semua sedap-sedap lah. Lagi satu dia punya pemandangan kan, kalau yang orang bilang apa nih, sunset-sunset kah? Pandangan-pandangan itulah, kan dia punya view cantik bah. Malah penggiat industri juga percaya, Kunak mampu muncul sebagai pusat pelancongan terkemuka di dunia dengan bantuan dan ruang yang diberikan kerajaan. This is the time to show apa kita ada di Kunak ni. So banyak spot-spot yang tersembunyi seperti macam kolam air panas, Gua Madai, itu Makpul, semua dia belum launch untuk public lagi masuk. Kunak juga mempunyai akses ke pulau berdekatan dan sesuai dijadikan sebagai tempat persinggahan. Kita punya planning like pusat information center. So bila pelancong datang sampai sini, diorang tiada direction ke atau diorang tak tahu apa yang ada menarik di Kunak. So kita akan mendorong lah dan memberitahu. Daerah Kunak perlu dimajukan kerana mempunyai potensi untuk berkembang. Namun ia perlu ada perbincangan dengan pengusaha peladangan sawit kerana kebanyakan kawasan menarik seperti kolam lumpur Gunung Berapi Binuang terletak di dalam ladang milik syarikat swasta. Di Kunak ini yang sebetulnya memang ada tourism spot atau tourism product. Tetapi kawasan-kawasan ini yang sebetulnya termasuk di dalam kawasan Semdabi. Dengan keluasan 1,134 km%, Kunak didiami 61,094 populasi di 30 kampung di seluruh daerah berkenaan.